Assalamualaikum guys. Welcome back to my YouTube channel. Hari ni kami nak pergi river cruise mengelilingi sungai Mekong dekat Phnom Penh. Dekat Phnom Penh. Okay, sebelum tu kami nak beli, kita orang nak beli KFC dulu, nak makan kat atas buk nanti. Okay, so stay tune, jumpa di sana. KFC dulu. Makan atas buk. Ini apa nak ini one set. Set. Atau pergi, Min? Ini set apa nak? Dua. Kita main kat rumah Okay. Okay, follow me to the front. Sekarang nanti dulu. Okay guys, sekarang kita nak nak naik boat, nak river cruise sekitar ni, Phnom Penh. Okay. Tiket untuk foreigner nanti. Tiket untuk foreigner $5 satu kepala. Adik, family $15. Eh sini. Wait. Okay, bed for change $5. Foreigner $5 satu kepala. Anak-anak. Ni dua orang kan? Seorang je bayar. Can I change real? It's okay. $20,000 with $5. Okay. Thank you. Please get your drink. You get free one thing. Anak-anak, tunggu. Wait. But how many? Yes. That's free. $3.10. Cuma ni nak pegang ni. Let's go guys. Okay, slowly. Perjalanan dalam 1 jam guys. 1 jam perjalanan. Okay guys, inilah buk dia guys. Nampak buk dia? Ada lampu tak ni? Malam-malam ada lampu tak? Ada lah lampu. Jom sini, jom. Abang boleh tak tu? Adik. Abang boleh sendiri kot. Adik. Abang ikut. Baik. Abang. Tak bagi abang jalan dulu. Ah, pergi. Okey, go. Banyak bot tu. Kita duduk dulu guys, tunggu buk ni berlepas, okey? Ice cream. Dia orang ni ice cream first. Mana-mana pergi? Oh, sabar dulu. Di situ ada ice cream. Wah, sedapnya ice cream jelly. Ha? Jelly.
Ni guys, duduk tabuk guys, makan KFC. Cuba makan. Adik makan apa tu? Ais krim. Ni makan apa? Makan. Ni abang makan apa? Ais krim. Ada jelly. Ni jelly. Ni jelly. Ah, makan jelly. Ni makan apa? Makan naga. Sungai Mekong guys, Sungai Mekong. Buk belum jalan lagi guys. Lambat tu jalan. Korang makan dulu. Belum jalan lagi, kita makan dulu. Nama dah buat askun. Nampaknya buk bang kan? Nampak dah. Nampak ambil buk je. Kita dapat sewa satu buk tu boleh kan? Tapi layan. Ini adalah Sungai Mekong guys. Sungai terbesar di Asia, Sungai Mekong, yang menggabungkan empat negara. Okay guys, lebuk baru nak bergerak guys. Dah. Baru jalan. Ha, tu dia. Jalan dah. Tadi buat apa? Tadi naik bot. Okey. Dah. Ha, nak balik dah. Kita ini aktiviti yang boleh buat guys dekat Phnom Penh ni. River cruise. Mana ada fish? Sini guna. Hmm? Sini guna. Mana ada fish? Fish tak ada kat sini. Ada fish? Ha. Ni? No. No. No fish. Abang Didi. Tukang pasir. Mana? Tengok tukang pasir. Dah tenggelam dah buk dia kan. Buk dia dah macam nak tenggelam dah tengok. Mana? Tukang pasir. Pasir. Kat dalam tu penuh pasir. Mana di sini?
kita dah sampai dah. Okay, jom. Okay, lepas river cross kita boleh pergi singgah dekat pasar malam night market. Phnom Penh night market. Ha, kat depan ni, sebelah jalan dia. Okay, ni Phnom Penh night market.